Redla Haramain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada episod kali ini kita membawakan anda ke lokasi Badar, di mana di sinilah berlakunya perang Badar pada 17 Ramadhan tahun kedua Hijrah. Di belakang saya adalah senarai nama para syuhada yang telah gugur di medan ini. Mereka datang dengan 313, namun yang gugur adalah 14 orang dan dimakamkan di sini adalah 13 orang. Dan inilah detik penting dalam riwayat hidup Nabi yang disebut sebagai Badar Al-Kubra. Di sini dikatakan tempat turunnya para malaikat membantu tentera-tentera Islam dalam Perang Badar. Dan bermulalah Perang Badar di antara tentera muslimin menentang kafir musyriki. Pada Badar bermula. Seorang sahabat Miqdad bin Amru berjanji setia. Wahai Rasulullah, kami tidak akan berkata kepadamu seperti Bani Israel berkata kepada Nabi Musa AS. Pergilah engkau bersama Tuhanmu dan berperanglah. Kami duduk di sini. Tetapi kami akan berkata kepadamu, wahai Muhammad, kami akan berperang bersamamu dari kanan, kiri, hadapan dan belakangmu. Maka, episod Perang Badar bermula. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggenggam pasir dan melemparkan ke arah musuh sambil berseru. Tiba-tiba, Angin kencang membawa debu ke mata mereka. Allah mengutuskan para malaikat turun membantu kaum muslim. Pasukan tentera Islam bertempur dengan semangat membara. Saidina Ali, Saidina Hamzah, Zubir Al-Awwam marah ke hadapan menewaskan ramai musuh. kemuncaknya. Abu Jahal akhirnya tumbang di tangan dua pemuda Ansar, Muawiz dan Muaz. Firman Allah dalam surah Ali Imran ayat 123. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum adhillah. Fattaqullaha la'allakum tashkurun. Sadaqallahu al-azim. Banyak episod ibrah yang boleh kita belajar daripada perang Badar. Namun apa yang saya nak tekankan adalah di sinilah para tentera Islam yakin kepada ketentuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka datang 313 orang tanpa ada keyakinan sama ada boleh menang ataupun tidak tetapi mereka yakin kepada Allah Subhanahu wa taala dan janji-janji yang diungkapkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hidup kita seperti itu juga kita solat puasa zakat haji dan sebagainya kadang-kadang kita berfikir apa faedah kita lakukan ini tetapi kerana kita yakin kepada perintah Allah dan janji Allah yang kita akan kutip di akhirat nanti mudah-mudahan perang badar ini menambahkan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Janji Allah itu pasti akan membantu hambanya yang ikhlas bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Insya Allah pada esok hari kita akan gempur perang yang kedua. Uhu.